Mission planted. Fire in the hole! Mission accomplished. Mission accomplished. Tak ada orang keluar sini. Ha? Tak kena ambil spot ni tadi, mesti usi. Tak boleh ni. Habis lah budak ni nama. Mission accomplished. Allah, dia keluar balik eh. Mission accomplished. Tak payah tunggu member baik. Tak lah. Top dia tu. Kau tu. Kau sedih game mode. Kau ada game mode. Game mode kau top. Didi. Missing. Yang ketiga babi.
tidak kena marah tu. Apa sia? Nit. L L L L L. Elingan Nero. Nero. A bomb has been planted. Mari. Engkau. Mission accomplished. Hah? Kau tembak tadi? Pakai meeting apa? L. Mission failed. Tembak air pula sekarang mereka. Hot bottom. Ah, tunnel dengan hot bottom. Tunnel pushing ah tu thing satu lagi ada satu ni tengok. Mission failed. Kena dah tu. Otak. Otak lah dah. Push lah tank. Thank you.
Di. Kau satu. Mid. Balik kan. Aduh. Satu lagi. Dah. Dah shotgun. Stick kali. A bomb has been planted. This is open. Team victorious.